Yes, Assalamualaikum. Hi guys, welcome back to our channel. Okay, hari ni kita nak cerita pasal MSZ Classic Series Rooftop 10 NX yang belah bawah, yang hijau ni. NX ini ada untuk saiz XXL sahaja, Classic Series. Classic Series XXL size saja. Untuk XL size tak ada NX lah. Okay, for now kita ada untuk XL size saja NX untuk Rooftop 10. Sebelum pasang NX tu, kalau anda perasan, saya ada cabut dia punya window punya spring rod tu. So sekarang bila kita dah pasang NX semua, make sure apa ni, spring rod untuk window tu kita pasang balik lah. So sebelum kita apa, sebelum kita pasang apa ni NX tu, kita kena cabut. Bila kita dah pasang, kita kena masukkan balik lah untuk spring rod yang untuk window untuk kemah tu ke atas. Kita dah siap pasang NX. Tadi macam saya cakap tadi lah. Okay, okay, untuk NX ni dia ada untuk saiz XXL saja. MSZ Classic Series XXL size saja. Untuk XL size kita tak ada. Okay, so kita tengok feature dia. Dia ada dua window. Satu bahagian depan. Okay, bahagian depan ada mosquito net. So mosquito net ni fix lah. Dia tak boleh buka, tak boleh apa. Dan dia ada rain cover. Maksudnya tutup kat sini lah. So kalau hujan, tutup. So saya ni saya dah gulung lah. Dia pakai zip. Okay, zip dia overlap lah. Tengok zip dia overlap, so takkan masuk air. Okay, so material NX ni diperbuat sama macam fly kemah Oxford waterproof. Okay, so satu window di hadapan dan juga satu window di belakang. Okay, yang belakang ni saya tak buka lagi lah. So anda boleh lihat lah. Ini apabila tutup. Okay, apabila ditutup, nampak tak dia overlap. So air masuk pun dia takkan kena zip lah. Okay, so then dia ada 4 packs punya tempat. Ini saya buat lah. So dia tengok ketinggian, ketinggian kereta lah. So basically dia 2.3 meter maksimum. Okay, so packs. Okay, so entrance adalah di bahagian sini. Entrance, okay, entrance di bahagian ni. So entrance dia ada satu yang rain punya cover, dan juga satu dia ada mosquito net. Yang ini mosquito net ni dia boleh buka tutup lah. Ada zip. So maksudnya kalau kita nak buka, buka lah. Okay, yang bagusnya NX kami ni, dia ada dari bahagian dalam, dia ada pintu yang kita boleh access direct pergi kereta. Nampak tak ni? So ini saya dah gulung lah. Okay, ini saya dah gulung. Basically bila orang tak pakai nak tidur ke apa, tutup lah. Tutup habis lah. Dia pakai zip juga tutup. Okay, so kita boleh access kereta. Kalau ada apa-apa, kita boleh terus access kereta. Okay, so ini tangga naik tadi lah. Tangga naik kepada kemah. Okay, nak naik kemah sana. Okay, ini daripada dalam lah. Ini adalah pemandangan daripada dalam. Okay, macam mana NX ni connect pada kemah ni? Okay, dia pakai zip. Okay, anda boleh lihat. Ini adalah zip lah. Dia pakai zip. Dan zip ni juga sama, dia overlap daripada luar ni. So ini kemah, badan kemah, ini zip. So kalau hujan pun dia takkan masuk lah. Okay, ini. So ini adalah NX. So biasanya setengah orang dia pasang NX ni, dia akan, kalau kata nak letak barang, letak barang lah. Kalau kata nak tempat saring baju, apa benda semua. Kadang-kadang kalau nak tidur, kita boleh letak camp bag kat sini. Boleh dua. Satu kiri,
Satu kiri sana, satu sana. Satu sana. Ataupun melintang macam tu. Pun boleh. Camping bed. So, atas boleh tidur. Bawah ni pun boleh tidur. Okay. Ha, camping bed. Senang. Sangat senang lah. Okay. So, dalam ni. Kalau kata nak gantung lampu. Sini boleh gantung lampu. Boleh, tak ada masalah. Okay. Ha, so, memang senang. Ataupun kalau dekat tangga ni pun boleh gantung lampu. Ha, so, daripada dalam. Ini adalah pemandangan daripada dalam lah. Okay. Cukup luas. Untuk letak barang, apa benda semua, camp bed, apa semua. So, inilah serba sedikit mengenai NX MSZ Classic Series XXL Rooftop Tent NX. Okay, so NX ni ada dijual berasingan. Anda boleh tengoklah apa benda Facebook page kami untuk maklumat lanjut. Sekian, terima kasih.